Saya sudah buat laporan polis berkenaan dengan Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri menandatangani satu perjanjian dengan Amerika Syarikat. Ya, perjanjian itu sebenarnya tidak sah. Karena dia bukan satu orang saja yang mewakili federation. Federation Malaysia ni memerlukan empat pas empat bahagian uh, ha, iaitu yang di Pertuan Agung dan uh, apa nama Dewan uh, Dewan Rakyat dan uh, Majlis Raja. Majlis Raja Raja tapi yang ni dia tak buat jadi dia buat satu kesalahan lagipun perjanjian ini Uh, bila disemak, uh, terdapat uh, 400 uh, muka surat. Dalam 400 muka surat itu, yang tak dikemukakan kepada orang ramai, uh, terdapat banyak krosa-krosa yang menyebut bahawa kuasa negara kita sudah diserah kepada Amerika Syarikat. Iaitu apa juga yang kita nak lakukan misi rojok kepada Amerika Syarikat. Dan mereka yang akan menentukan sama ada boleh ataupun tak boleh perkara itu dilakukan. Jadi kita serah kuasa kita kepada Amerika Syarikat. Berkenaan dengan uh, status Bumi Putra, memanglah tak ada disebut tentang Bumi Putra. Tetapi segala perjanjian ada kaitan dengan syarat-syarat tertentu. Dan syarat-syarat ini melibatkan keistimewaan yang diberi kepada peniaga bumi putera. Untuk berniaga dengan Amerika Syarikat, segala keistimewaan yang diberi kepada bumi putera tidak boleh dikenakan kepada barangan import ataupun dagangan Amerika Syarikat. Jadi nampak uh, kuasa Amerika Syarikat itu sudah sampai ke tahap mereka menidakkan kuasa istimewa ataupun syarat istimewa yang diberi kepada bumi Putera. Sebaliknya mereka berhak mendapat apa juga layanan kepada bumi utara mestilah dilayan kepada Amerika Syarikat juga. Sebab itu kita kata bahawa Amerika Syarikat sekarang ni sudah dapat kuasa bumi putra. Masya Allah lah status dia sudah jadi status bumi putra. Inilah yang ditandatangani oleh Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri dia tak ada hak untuk dengan seorang diri tanah tanah tangan perjanjian ini dan perjanjian ini pula uh, menidakkan kebebasan ataupun kemerdekaan negara kita. Perbuatan semacam ini boleh dianggap sebagai mengkhianati negara ataupun menderhaka kepada negara. Kerana kuasa ke negara diserah kepada Amerika Syarikat. Sebab itu kita membuat laporan kepada polis. Dan saya harap polis akan siasat Anwar Ibrahim. Sama ada dia uh, melanggar undang-undang negara, konstitusi uh, ataupun perlembagaan negara ataupun tidak. Dan ini hanya boleh ditentukan oleh hakim bukan polis, bukan Anwar Ibrahim tetapi dikemukakan kepada mahkamah dan hakimlah yang akan putuskan sama ada Anwar Ibrahim ini melakukan sesuatu yang salah atau tidak. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, sebelum kita sahkan apa yang berlaku hari ini, kita mendapat pemakluman mengenai perjanjian ini seperti mana semua orang tahu 26 Oktober 2025 ditandai uh, perjanjian ini telah ditandatangani antara Anwar Ibrahim dan juga presiden Trump sehingga sekarang empat soalan masih belum dijawab sama ada di parlimen atau di luar parlimen soalan pertama adalah adakah menteri-menteri dalam kabinet madani telah pun diberikan satu salinan perjanjian ini dalam bentuk drafnya sebelum ianya ditandatangani belum dijawab kedua sama ada pegawai pegawai-pegawai dalam kementerian masing-masing yang terlibat dalam perjanjian ini telah pun diberikan kertas kabinet tersebut sebelum perjanjian ini ditandatangani soalan yang ketiga. Ada atau tidak sebarang input dan feedback diberikan supaya tidak ditandatangani perjanjian ini sebelum ianya ditandatangani pada 26 Oktober 2025 oleh Menteri-Menteri Kabinet. Keempat dan yang paling penting, ada atau tidak Jabatan Peguam Negara yang arif Peguam Negara bersama dengan staf-staf Peguam Negara memberikan sebarang input, pindaan, cadangan kepada agreement ini sebelum ianya ditandatangani sehingga sekarang belum terjawab banyak soalan ditanya belum terjawab kedua perjanjian ini hanya akan berkuat kuasa sekiranya Malaysia dan Amerika mesahkannya itu dikenali sebagai proses ratifikasi di bawah perkara tujuh atau klausa tujuh perjanjian tersebut tuan-tuan dan puan-puan sebagai rakyat Malaysia sehingga hari ini kerajaan belum bagi sebarang butiran dia dah ratifikasi ke belum apa itu proses ratifikasi proses di mana Malaysia akan hantar dokumen kepada Amerika Amerika dah hantar dokumen kepada Malaysia itu kita tak tahu sebab perkara ini tak tahu siapa pun tak tahu langsung ketiga dan yang paling penting setakat hari ini 139 laporan polis seluruh Malaysia ada di Sabah ada di Sarawak, ada di Semenanjung, ada juga yang telah dibuat di IPD KL, ada juga dibuat hari ini di IPD Putrajaya, a few reports. Parti politik dah buat report, NGO dah buat report, individu dah buat report. Sehingga jam 12.30 malam semalam, total silence daripada ketua polis negara. Ketua polis negara tak langsung isu sebarang statement. Ini bukan ini bukannya berkaitan dengan ragot beg. Ini bukan berkaitan dengan dompet hilang di tandas hilang IC. Ini report negara hilang. 138 campur tun 139. Nak tahu apa yang paling pelik? Satu kertas siasatan pun tak buka. IGP pun tak baca agreement. IGP pun tak faham apa yang berlaku. So hari ini Tun Dr. Mahathir ambil keputusan Kalau rakyat biasa pun tak layan Tengoklah sama ada nak layan ataupun tidak Report daripada seorang negarawan Yang telah menjadi Perdana Menteri bukan sekali tapi dua kali Semalam Kerajaan negara China Telah melahirkan kebimbangan yang amat serius kepada perjanjian ini. Adakah ini bermaksud kita sokong negara China? Tidak kita jelas pendirian negara kita ni, kita merupakan sebuah negara yang bebas, merdeka, daulat dari segi namanya, daulat dari segi pendiriannya, daulat dari segi dengan siapa kita nak berdagang pun. Kenapa kita diikat sebegitu rupa oleh Amerika sehingga China pun melahirkan rasa kebimbangan. Dato' Sri Anwar Ibrahim kata semalam, dalam dan luar parlimen, jangan risau. Dia dah berhubung dengan pihak negara China. Risau lah kita. Sebab banyak perkara yang Anwar Ibrahim cakap, kita tak boleh percaya lagi dah. So sebagai rakyat Malaysia, ini perjuangan Malayan Union 2.0. Dulu pegawai-pegawai polis 1946 hingga 48 bukan berbangsa Melayu, berbangsa Malaysia. Hari ini pegawai-pegawai polis berbangsa Melayu, ber orang Malaysia. Mereka pun ada anak cucu juga. Perkara ini akan kena kepada semua orang. Dan isu menggadaikan daulatan negara ini isu serius, is treason, treachery, Seksyen 124 kanun keseksaan terpakai. Seksyen 124K kanun keseksaan sabotaj kepada negara pun terpakai. Kalau sehingga tahap duta Amerika boleh menyatakan jangan berani lintas garis merah berkaitan dengan BRICS. Kalau kedutaan Amerika boleh dengan begitu sewenang-wenangnya masuk dalam Facebook mereka tuan-tuan dan puan-puan pergi lihat di embassy Amerika punya Facebook mereka telah adakan strategic partnership on defence. Ini bukan benda kecil. Ini perkara serius. So kalaulah IGP masih berfikiran tak perlulah nak buat siasatan, tak perlu buka kertas siasatan, IGP anda bertugas menjaga juga ketenteraman dan juga keselamatan negara. Jangan abaikan tanggungjawab anda. Empat soalan kerajaan madani tak jawab lagi. Satu soalan tanya kepada ketua polis negara. Apa jadi dengan 139 polis report ni? Tak nak jawab juga. Tak nak siasat juga. Terima kasih semua. Uh, boleh habis soalan tadi? Boleh habis soalan? Eh? Okay, let's say kalau macam contoh kita pada polis pun tak jalan juga. Adakah perlu untuk rakyat tu tak punya barisan peguam buat council and what not? Untuk turun ke jalanan juga? Macam I said dulu. Ini hak rakyat. Belajar daripada sejarah. Apa yang berlaku dulu? Lain Union satu perbulan kosong, orang-orang Melayu waktu itu bersatu. Walaupun Raja-Raja Melayu dah tanda tangan ini dah separuh daripada tanda tangan ni dah perjanjian lain Union tersebut, tapi desakan kritikan suara orang-orang Melayu keluar beramai-ramai, akhirnya Raja-Raja Melayu diselamatkan dan lain Union dibatalkan 1948, 9 tahun lepas tu kita merdeka. Tuan-tuan dan perempuan, with the greatest respect kepada Raja-Raja Melayu, Duliya Maha Mulia Duliya Maha Melayu Sultan-sultan Negeri-negeri Melayu ini. Ada perkara-perkara yang perlu dipertimbangkan dengan serius dalam Majlis Raja-raja. Isu tentang perlombongan, isu tentang tanah, isu tentang sovereignty, isu tentang kedaulatan. Ini isu yang menyentuh root cause negara kita dan raja-raja Melayu pun perlu melihat perkara ini dengan serius. Okay, so, terakhir, Tuan Rafiq, minta maaf. Ini, lain sikit daripada cerita ni. Kan hari ini duk kecoh pasal your finance yang bungtung konor konon-kononnya mengadakan Tuan Dr. Mahathir ada harta rm bilion. Minta komen sikit. Tuan Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri 1981 sehingga tahun 2003. 22 tahun dia dalam kuasa. Dari 2003 sehingga 2018, 15 tahun Tuan Dr. Mahathir berada di luar kuasa. Dari tahun 2020 sehingga sekarang Tun Mahathir bukan lagi jadi Perdana Menteri dah 5 tahun. 15 tahun campur 5 tahun, 20 tahun Tun Dr Mahathir berada di luar kuasa. Kenapa tak tuduh dia di mahkamah? Kenapa tak tangkap dia? Kenapa tak jatuhkan kesalahan ke atas dia? Yahoo Finance ni tidaklah sehebat Bloomberg. Bloomberg tidak sehebat Uh, Wall Street Journal, tidak sehebat Financial Times News Kepada mereka-mereka yang menulis Baca betul-betul hmm. Apa cerita Yahoo News tu hmm, Yahoo itu. News tu kan dah cerita dalam tu, it's taught to be here hearsay Fikir dengan akal Buat bacaan, buat kajian Dan kemudian Berpijak di bumi yang nyata Otak tu mahal di atas, jangan pajakkan otak ni ya, yeah. Jangan jadi Zafrul <laughs> Okay. okay.